Visi Sukan Negara 2030 akan menjadi hala tuju dan perancangan baru pembangunan Sukan Negara yang dipetakan secara komprehensif, bersepadu dan kolektif bagi tempoh 10 tahun. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata VSN 2030 akan memberikan nafas baru buat arena Sukan Negara dengan konsep daripada komuniti kepada komuniti, melibatkan seluruh keluarga Malaysia bagi merencana strategi Sukan Negara untuk 10 tahun ke hadapan. Perasmian sambutan Hari Sukan Negara 2022 peringkat kebangsaan di Dataran Istana Kehakiman Putrajaya pagi tadi berjaya menarik lebih 20,000 penyertaan dari pelbagai lapisan masyarakat. Sebanyak 56 program dan aktiviti sukan dianjurkan termasuk Neon Ride, Fun Run, Fun Ride, Seni Mempertahankan Diri, Carnival Inspire Orang Kurang Upaya OKU, Visi Sukan Negara 2030 berpandukan 6 teras iaitu pemberdayaan sukan, pengemilangan sukan, industri sukan, pembangunan bakat, profesionalisme sukan dan hub sukan. Dalam pada itu, Datuk Seri Ismail Sabri turut meminta Kementerian Belia dan Sukan meningkatkan lagi pemberdayaan dan pencapaian sukan melalui beberapa usaha proaktif. Antaranya, menawarkan beasiswa dan peluang melanjutkan pelajaran kepada atlet-atlet yang cemerlang dan berjaya memenangi pingat bermula dari peringkat Temasya Sukan Malaysia SUKMA dan kejohanan peringkat antarabangsa diiktiraf oleh kerajaan. Bekas atlet yang berkemahiran pula dipertimbangkan sebagai jurulatih pendidikan jasmani dan dilibatkan dalam inisiatif pencarian bakat sukan di peringkat akar umbi melalui program My Talent Identification MyTID. VSN 2030 merupakan hala tuju dan perancangan baru pembangunan sukan negara yang dipetakan secara komprehensif, bersepadu dan kolektif bagi 10 tahun. VSN 2030 akan memberikan nafas baru buat arena sukan negara dengan konsep daripada komuniti kepada komuniti, melibatkan seluruh keluarga Malaysia bagi merancana strategi sukan negara untuk 10 tahun ke hadapan. Ia juga meneruskan legasi sukan sebagai alat perpaduan yang ampuh dalam masyarakat serta melahirkan jagoh-jagoh berkelas dunia dan akan menjadi dokumen rasmi kerajaan dalam pembangunan sukan tanah air.